Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Dalam video sebelum ni kita dah lihat bagaimana kita nak solve exact ordinary differential equation. So kali ni kita akan lihat lagi satu case untuk ordinary differential equation dan kita namakan sebagai InExact ODE. So kalau kita lihat sebelum ni dalam exact ODE, kita tulis first order differential equation dalam bentuk macam ni, dan daripada sini satu equation kita katakan dia sebagai exact ODE if ini jika dm over dy is equal to dn over dx. Ini ialah exact. Tetapi jika kita dapati dm over dy tak sama or unequal to dn over dx, this one ialah inexact differential equation. So kalau kita dapat case macam ni, macam mana kita kita nak solve untuk inexact differential equation. So dikatakan sini it can always be made exact. So equation ni yang tak exact ni, inexact differential equation, always can be made exact by multiplying apa yang kita namakan sebagai integrating factor. So jika kita ada satu ODE, so bila kita check dm over dn over dy tak sama dengan dn over dx, so persamaan ni persamaan m dengan ni atau persamaan total persamaan ni kita darabkan dengan kita namakan sebagai integrating factor, iaitu darab dengan i lah, integrating factor apa-apalah, tapi kita biasa pakai semua i. Yang ni kita darabkan dia dengan i, so kita akan dapat im dengan in. So bila kita darabkan tu, kita akan dapat, kita bezakan lagi sekali di im terhadap dy. Ni kita akan dapat di equal to din over dx. So kalau kita dapat cari integrating factor yang betul, bila kita darabkan dengan persamaan asal dia dan kita check sekali lagi, kita akan dapat di persamaan ni akan boleh jadi exact, dan seterusnya solution dia sama macam exact solution yang kita dah lihat dalam video sebelum ni. Okay, so macam mana kita nak dapatkan pertama sekali kita mesti dapatkan atau tahu macam mana dapatkan integrating factor ni. So simple integrating factor, how to determine integrating factor, I tadi ialah x is equal to e to the power of integration of fx dx, di mana fx is equal to this one, iaitu 1 over n dm over dy minus dn over dx. So bila kita dapat fx, kita integratekan terhadap dx, lepas tu e to power of f this one, kita akan dapat apa yang kita nama sebagai integrating factor. Dan dapat integrating factor, kita boleh darabkan dengan apa ni, kita multiply balik dengan persamaan asal, dan kita boleh check exactness balik. Bila dah exact, kita boleh solve sama macam step yang kita dah buat dalam exact ordinary differential equation. Okay, seterusnya kita pergi kepada contoh untuk kita lebih memahami, lebih clear. Okay, so kita ada persamaan yang ni. First step yang kita kena ingat, kita mesti tulis dalam bentuk m xy dx plus n xy dy equal to 0. Pertama sekali, apa-apa bentuk solution, bentuk yang dia bagi kat kita yang ni, kita tulis dulu dalam bentuk macam ni. Pusing macam mana. So yang ni saya tunjuk macam mana kita dapatkan yang ni. Ini dalam bentuk yang ni. Cara dia saya dah tunjuk kat sini. Okay, you boleh refer.
So bila kita dah ada yang ni, kita lihat, kita compare yang ni dengan ini, kita dapati ini ialah mxy dan nxy ialah 2xy ni. So lepas tu kita check for exactness. Kita check for exactness iaitu dm over dy. Kita bezakan dm over dy dulu, iaitu kita bezakan 4xy plus 3y square. So bila kita bezakan ni, kita akan dapat equal to 6y, which is this one. Next, kita check lagi satu, iaitu dn terhadap dx, which is that dn is 2xy, dx, this one kita akan dapat 2y, which is that this one. So kita lihat kat sini, dm over dy not equal to dn over dx. So this one is not exact or in exact ODE. So dikata kat sini, we can transform this equation to be exact by multiplying the equation with the integrating factor. So trik kat sini ialah macam mana kita nak dapatkan this integrating factor. So integrating factor tadi ialah I, integrating factor ialah e to power of integration of fx dx. So pertama sekali kita dapatkan fx dulu, iaitu fx is equal to 1 over n dm over dy minus dn over dx. Okay, so kita buat satu-satu. Ada colour lain tak? Kita try black. dm over dy is equal to, tadi kita dapat apa ni, dm over dy is 6y, ataupun saya rasa boleh tulis kat sini n tadi ialah ni, n mana n tadi, n ini, n is 2xy. So n ini kita ada 1 over 2xy dm over dy, this one is 6y minus dn over dx ialah this one, ialah 2y. This one kita akan dapat 1 over 2xy 4y. So y ni kita akan dapat 2 over x. Ini ialah fx. This one is fx, dan kita tahu integrating factor ix is e to power of integration of fx dx. Okay, so next, bila kita dah dapat fx, kita integrate pula fx tu. Okay, so yang ni saya padam dulu. Kita integrate integration of fx terhadap dx ialah integration of 2 over x dx, yang mana yang ni kita akan dapat equal to 2 ln x. Bila kita dapat, this one is integration of fx dx, dan I is equal to e to power of integration of fx dx, which is the equal to e to power of integration of 2 over x. Ni saya just follow, repeat balik ya, step dx equal to e to power of 2 ln x. Check, this one is equal to x squared. Macam mana dapat ini ke sini? Check ln nya rule.
Okay, so kita dapat Ix, which is that equal to x squared. Seterusnya bila kita dapat ni, kita darabkan Ix ni dengan persamaan asal kita ada tadi, iaitu yang ni, yang asal kita ada ni. Kita darabkan dengan Ix tu. So yang ni saya boleh padam dulu. So persamaan asal kita ialah ini persamaan asal kita tadi 4x plus 3x 3y squared dx plus 2xy dy equal to 0. So kita darabkan dengan integrating factor tadi yang kita dapat, iaitu integrating factor, dah padam. Integrating factor ialah x squared, iaitu darabkan dengan x squared ni, kita akan dapat iaitu yang ni, iaitu 4x cube plus 3x squared y squared dx plus 2x cube y dy equal to 0. Dan kita follow step, iaitu check for exactness. Di mana kita bezakan dm over dy, which is that d 4x cube plus 3x squared y squared over dy, yang ni kita akan dapat 6x squared y. Dan untuk dn over dx, which is that dn is 2x cube y, ni kita bezakan terhadap dx, kita akan dapat sama juga, iaitu 6x squared. So kat sini kita dapat this one is equal to this one, which is that dm over dy equal to dn over dx. Bila dapat yang ni, ini ialah exact equation. So kita boleh move kepada solution dia, iaitu sama macam yang kita dah buat dalam exact solution sebelum ni. Pertama sekali, okey, yang ni sebab ini slide ni dah penuh, saya boleh refer pada slide ni, saya cuba tulis dekat kertas yang kosong. Okey, solution dia lihat, solution dia ialah ni, boleh refer pada contoh exact yang kita buat tu lah. So solution dia ialah f xy is equal to integration of I m xy. I tu maksud kita dah darabkan dengan integrating factor. Sama kalau tak nak tulis pun boleh je, dx plus I n xy dy ni equal to c. So that first fx yang pertama, iaitu f xy equal to the integration of I m xy dx plus the function of y, which is that the constant. So yang ni kita integratekan, iaitu kita integratekan 4x cube plus 3x cos y dx plus fy. So kita dah akan dapat x4 plus s cube y square plus fy. Okey, itu yang pertama. Dan untuk yang kedua,
iaitu f untuk function y pula, f xy is equal to the integration of I n xy over dy plus function of x plus function of x. The constant untuk case ni, untuk yang kali ni. So this one is equal to the integration of 2x cube y dy plus fx. This one kita akan dapat x cube y square plus fx. Okay, so kita ada dua garis tu. Ini pun fx, ini pun fx, meaning that this one, which is that x4 plus x cube y square plus fy is equal to this one, which is that which is that x cube y square plus fx. So bila kita compare, kita akan dapat solution dia ialah this one is solution dia ialah fxy. So kalau kita compare, boleh lihat kat slide tu, ini x is a sama function of x, dan ini ialah function of ini sama dengan yang ni. Automatically ini ialah constant, ini ialah constant c. So solution tadi kita dapat ialah f xy tadi is equal to yang ni dah tetap x4 plus x cube y square plus c. So this is the solution untuk kita tengok contoh yang kita dah lihat tadi. Sama juga kita juga boleh tulis sebab c ni constant, apa dia duduk belah sini jadi positif, kalau kita bawa equal to c pun dia akan jadi negatif, dia tetap sama, iaitu dia constant. So ini adalah general solution untuk exact or inexact differential equation yang kita lihat tadi. Okay, seterusnya mungkin kita sempat untuk lihat lagi satu contoh, iaitu contoh ni. Okay, refer pada contoh ni. Saya pergi kepada, saya pakai kertas yang kosong tadi. You boleh refer pada slide untuk follow video ni. So kita ada soalan dia ialah minus y dx plus x dy, x dy equal to 0. Dia kata solve the differential equation, meaning that kita nak cari solution iaitu y sama apa. Okay, so saya pakai color hitam lagi ni, macam tak apa clear. Okay, sekali kita ada minus y dx plus x dy equal to 0. So kita kena tulis dalam bentuk m xy dx plus n xy dy equal to 0. Tulis semua ni dalam bentuk tu. So daripada situ kita ada ini ialah yang ni, dan kalau pergi biru, ini sama dengan yang ni.
So daripada sini, kalau kita nak tulis dm over dy, dm over dy is equal to, m ialah yang ni, d minus y over dy. Which is that kalau kita solve yang ni, this one is equal to minus 1. So untuk yang biru ni pula, kita ada dn over dx. So this one is equal to dn is x over dx. This one is equal to 1. So bila kita check sini, kita dapati dm over dy not equal to dn over dx. So this one is in z. Bila in z, kita kena dapatkan integrating factor. Kita kena cari integrating factor untuk darabkan dengan persamaan asal yang ni. So kita check sekali lagi. Okay, so macam mana kita dapatkan integrating factor? Kita tahu I, integrating factor, is equal to e to power of integration of fx dx. So kita dapatkan fx is equal to 1 over n dm over dy minus dn over dx. This one, n ialah tadi kalau kita lihat dalam slide tadi, n ialah x. So kita boleh ikut sini 1 over x dm over dy, yang mana kita dapatkan tadi, is equal to minus 1 minus dn over x is 1. So this one is equal to minus 2 over x. So kita integrate integration fx terhadap fx dx ni, kita akan dapat the integration of minus 2 over x dx. This one is equal to e to power of minus 2 ln x is equal to 1 over x squared. Ataupun ringkas step lagi, kita skip skip. This one is equal to minus 2 ln x, so that ix is equal to e to power of integration fx dx is equal to e to power of this one is equal to this one minus 2 ln x equal to 1 over x squared. Dia sebenarnya kat sini ialah kita dapat 1 over x squared x. So kita darab this integrating factor dengan persamaan asal yang kita ada tadi, which is that this one. So bila kita darabkan, dari sini kita ada minus y dx plus x dy equal to 0. So yang ni semua kita darabkan dengan integrating factor kita ada, iaitu 1 over x squared. So kita akan dapat minus y over x squared dx plus x over x squared dy. So yang ni
Kalau kita ringkaskan, kita ada minus y over x squared plus dy equal to ini ni 1 over x dy equal to 0. So kita check balik exactness dia, iaitu silap ini ialah dx kat sini. So dm over dy equal to, m ialah yang ni, so d minus y over x squared dy, this one kita akan dapat minus 1 over x squared. So take untuk dn, untuk n terhadap x, kita akan dapat d 1 over x terhadap dx, this one is equal to minus 1 over x squared. So daripada sini kita dapati dm over dy equal to dn over dx. So this one is exact differential equation. So bila dah exact, kita boleh solve using the same method yang kita dah lihat sebelum ni. Okay, itu kalau kita lihat kat sini daripada slide tadi, boleh refer. Kita start dengan 1, iaitu fxy equal to the integration of m xy dx plus fy, iaitu the integration of minus y over x square dx plus fy. So bila kita integrate itu, kita akan dapat y over x plus fy. Lagi satu, kita ada fxy equal to the integration of n xy dy plus fx. So bila kita integrate ini, kita integrate n tadi, kita ada n ialah 1 over x dy plus fx. So integration ini kita dapati y over x. So y over x plus fx. Sekali lagi kita compare, kita tahu ini sama dengan ini dua-dua tu fy. So yang ni ialah sama dengan ni, sama dengan fxy, which is that the solution. So the solution is fxy equal to y over x plus fy equal to y over x plus fx. So of course yang ni sama, dan yang ni dua ni bila tak ada function apa, ini ialah constant. So this one is equal to y over x plus c constant. So this is the solution untuk case InExact differential equation, which is that kita kena dapatkan integrating factor dulu sebelum kita boleh proceed, sama macam step yang kita buat untuk exact differential equation. So itu je untuk yang ni. Nanti boleh tengok lagi contoh untuk lebih faham lagi apa yang kita dah buat kat sini.